Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-tuan, bagaimana suara saya? Dah dengar ke belum? Ya, suara saya dah okey ke belum tuan-tuan? Suara dah dengar ke belum? Dah ada ke suara? Okey ya. Maaf tuan-tuan, tadi ada kesalahan teknikal ya. Jadi suaranya tak ada. Sekarang insya-Allah suaranya dah ada tuan-tuan ya. Dah jelas ya? Okey, baik. Semua kata dah jelas, suara dah okey. Okey. Kalau dah okey suara tuan-puan, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan tuan-puan semua dalam keadaan sihat walafiat tuan-puan ya. Semangat mengikuti kelas kita. Okey, baik. Tuan-puan, pada pagi hari ini ya, episod yang ke-75. Jadi ada beberapa tajuk lagi yang akan saya bincangkan tuan-puan sebelum kita menghabiskan siri berkenaan dengan ilmu nahu kita ya. Baik. Jadi tuan-puan, yang mesti tuan-puan fahami, yang tuan-puan belajar dengan saya ini adalah hanya asasnya saja kan. Sebenarnya ada banyak hal lagi ya. Ada hal-hal yang perlu tuan-puan pelajari. Kalau dah ada asas, sila tuan-puan nanti tanyakan ataupun sila tuan-puan lihat YouTube yang lain. Sebab perbincangan ilmu nahu ini tuan-puan dia luas. Ya, perbincangannya sangat luas. Baik. Misalnya tuan-puan, contoh. Misalnya kita ada belajar mubtada dan khobar. Misalnya kita ada belajar mubtada dan khobar, kan? Yang kita belajar pertama ini untuk asasnya apa tuan-puan? Setiap ada mubtada pasti ada khobarnya. Kan itu yang kita belajar. Setiap ada mubtada pasti ada khobar. Ya. Apa itu mubtada? Mubtada dia adalah isim. Isimnya adalah isim yang beri'rab rafa atau marfu, dibaca rafa, yang letaknya di awal kalimah. Dan isim mubtada di awal kalimah ini mestilah isim ma'rifah. Kan macam tu. Ini mubtada. Ini adalah mubtadanya. Isim dan dia adalah yang dibaca rafa atau istilahnya marfu. Dan dia adalah isim ma'rifah. Ya, isimnya ma'rifah. Okey. Dan setiap ada mubtada tuan-tuan pasti ada khobar. Kan itu yang kita bincang sebelum ini kan, untuk bahagian asasnya. Setiap ada mubtada pasti ada khobar. Khobar ya. Khobar ini apa nanti dalam ilmu nahu? Dia juga isim ya. Isimnya dibaca rafa marfu. Ya. Apanya tuan-tuan? Dan dia adalah isim nakirah. Ya, isim nakirah. Oke.
Ini yang kita bincang sebelum ini. Ini asas. Ini asasnya. Ada nanti perbincangan yang lebih tingginya bila masa khobar itu dihazafkan. Jadi ada mubtada yang khobarnya itu tak nampak dalam ayat, sudah dihapuskan, tapi dia ada. Itu dia ya. Oke, boleh tuan-puan ya. Oke, baik. Apa namanya? Ada juga yang macam ni. Ya baik. Ada juga yang mana apa? Yang mana tiba-tiba ada khobar saja. Tiba-tiba ada khobar saja. Mubtada'nya dihapuskan. Nih. Tiba-tiba ada khobar. Mubtada'nya sudah dihapuskan. Ada ke tak ada? Ada. Boleh tuan-puan ya? Oke, jadi yang kita belajar ini sebenarnya asas. Itu yang mesti tuan-puan faham. Untuk tuan-puan nanti lebih tinggi lagi, bolehlah tuan-puan tanyakan nanti ataupun tuan-puan cari tahu ya, yang berbincang berkenaan dengan nahu tapi dah tinggi lagi. Yang saya ajar ni tuan-puan yang asas-asas saja. Boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Tulis dulu di ruang komen, jelas ke tak jelas? Sila. Ya, yang saya ajar kepada tuan-puan yang asas. Oke ya, baik. Siri 75 saya baru tengok sampai 20. Saya cuba nak kejar nih. Jangan terburu-buru Puan Salma. Ya, jangan terburu-buru. Tak apa, santai saja, enjoy saja. Nanti kalau terburu-buru, takutnya pening kepala. Itu yang ditakutkan. Boleh ya? Jelas tuan-puannya? Oke, baik, saya padam. Jadi yang kita belajar ini yang nampak-nampak saja dulu. Yang dihapus-hapuskan tuh, yang dihazaf-hazafkan tuh tuan-puan, itu sudah kuat asasnya, baru boleh tuan-puan masuk mana yang dihazafkan. Bila dia dihazafkan, kan macam itu. Oke ya, boleh tuan-puan ya. Oke. Apa yang akan Ustaz bincang hari ini? Yang akan saya bincang pada tuan-puan? Yang akan saya bincangkan pada pagi hari ini berkenaan dengan uslub qasam. Ya, berkenaan dengan apa? Uslub qasam. Oke. Uslub qasam. Ini akan saya bincangkan kepada tuan-puan. Baik. Baik, saya tak bincang dulu berkenaan dengan adat bilangan, tapi saya bincang dulu berkenaan dengan uslub qasam. Ya, baik. Kenapa uslub qasam ini penting saya bincangkan kepada tuan-puan? Sebab uslub qasam ini dia ada banyak pada juzuk ke-30. Tuan-puan kalau baca juzuk 30, apalagi surahnya surah-surah pendek, tuan-puan akan banyak jumpai uslub qasam. Apa maksud uslub qasam? Grammatical qasam. Apa dia qasam? Qasam ini untuk sumpah lah. Untuk sumpah. Qasam. Ya, qasam untuk sumpah. Uslub qasam ya, grammatical qasam ini tuan-puan, ya, grammatical qasam ini banyak kita jumpai di dalam juzuk 30. Banyak tak yang ayatnya berkenaan dengan sumpah-sumpah? Banyak. Wal asr, demi masa. Wattini waz zaitun, demi buah tin dan buah zaitun. Apalagi wadduha, demi waktu duha. Wasyamsi wadduhaha. Banyak. Wal laili idza yaghsha. Boleh tuan-puan ya. Jadi yang akan saya bincangkan bagaimana gramatikalnya ya. Uslub qasam ini di dalam kaedah nahwunya macam mana. Itu yang akan kita bincangkan pada pagi hari ini. Boleh ya? Oke. Di dalam buku tabel Al-Fatih kita memang tak ada uslub qasam tuan-puan, tapi sengaja saya masukkan ini untuk menambah ya, supaya tuan-puan nanti dapatkan kalau ketika tuan-puan baca juzuk 30, insya-Allah menambah lagi kefahaman. Oke, sekarang tengok. Uslub qasam, grammatical qasam. Untuk sumpah-sumpah. Baik.
Uslub itu boleh dikatakan sebagai gramatikal. Boleh ya, uslub. Dia misalnya sebagai apa namanya? Pola. Puan Fahria. Macam mana tuh kira-kira gramatikalnya lah? Oke, baik. Fokus ya. Oke, baik. Uslub qasam. Nih. Di dalam gramatikalnya nanti tuan-puan berkenaan dengan uslub qasam ini tuan-puan, ya, fokus tuan-puan. Tuan-puan nanti akan jumpai adatul qasam. Adatul qasam. Apa maksud adatul qasam ini? Patah perkataan yang digunakan untuk bersumpah. Patah perkataan yang digunakan untuk bersumpah. Apa untuk bersumpah tuan-puan? Di dalam Al-Quran ada wa, ada bi, ada ta. Wa, bi, ta. Ini semua apa? Semua ini adalah adatul qasam. Patah perkataan yang digunakan untuk bersumpah. Apa dia? Wa demi, bi demi, ta demi. Oke. Baik. Jadi semua ini wa, bi, ta ini semuanya terjemahannya demi. Oke. Sekarang tuan penting. Lalu apa yang membezakan wa, bi dan juga ta? Yang membezakannya tingkatan keseriusannya. Tingkatannya wa, bi, ta. Oke ya. Yang pertama wa, itu yang paling rendah. Kemudian ada bi yang tengah-tengah. Kemudian ada ta, ini yang paling tinggi. Oke. Kalau ada digunakan tuan-puan, ya misalnya orang nih, anggaplah orang menggunakan sumpah. Wallahi. Wallahi. Apa terjemahan wallahi? Demi Allah. Oke ya. Dia nak meyakinkan seseorang lah, dia gunakan wallahi. Betul, wallahi. Ya, demi Allah. Baik. Ada orang yang menggunakan billahi. Oke. Ya, billahi. Kalau dia menggunakan billahi, itu dah naik sikit. Itu memang dah betul-betul nak meyakinkan. Billahi. Boleh ya? Itu di atas wallahi tingkatannya. Maknanya dia betul-betul serius tuan-puan. Tapi kalau sudah menggunakan tallahi, tallahi, inilah yang paling tingginya. Kalau ada orang yang menggunakan tallahi tuan-puan, itu sudah tak perlulah ragu lagi, tak perlulah apa lagi, betul-betul dia memang berserius betul tu. Memang tinggi betul tu. Jadi wabita itu sama dia untuk sumpah, cuma tingkatannya berbeza. Boleh ya? Oke, ada wa, ada bi, ada ta. Baik, boleh ya? Jadi tingkatannya berbeza. Wa rendah, bi di atasnya, ta yang paling tinggi sekali untuk bersumpah. Boleh tuan-puan ya? Itu kalau apa? Itu kalau manusia yang menggunakan. Jadi itulah yang membezakan antara wa, bi dan juga ta. Boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Tulis dulu di ruangan komen untuk adatul qasam, patah perkataan yang digunakan untuk bersumpah, faham ke tak faham? Tulis dulu. Oke. Muka surat berapa Ustaz? Ini memang tak ada di buku Al-Fatih, tapi sengaja saya masukkan untuk menambah kefahaman tuan-puan. Boleh ya? Oke. Dia masuk nanti haraf ja sebenarnya. Ya, dalam buku tabel Nahwu Al-Fatih dia masuk haraf ja. Sebab adatul qasam ini masuk haraf ja. Boleh tuan-puan ya? Oke, jelas. Faham? Oke, dah baik. Jadi ini adatul qasam namanya. Ini adalah patah perkataan yang digunakan untuk bersumpah. Baik. Itu yang pertama, adatul qasam. Boleh ya? Oke. Dan yang paling penting tuan-puan fahami apa? Semua adatul qasam ini, wa, bi, ta ini apa tuan-puan? Dia termasuk kepada haraf jar. Dia termasuk kepada haraf jar. Min, ila, an, ala, fi, rubba, bika,
layali wabita khola ada wabita. Ada wa, ada bi, ada ta. Ini semua adalah masuk kepada haraf jar, ya. Oke, boleh tuan-tuan ya? Baik. Jadi ini masuk haraf jar. Bermakna apa? Setiap isim, patah perkataan isim yang letaknya selepas haraf qasam ini, uslub adatul qasam ini, patah perkataan ini nanti bermakna i'rabnya majrur. Itulah yang tuan-tuan jumpa nanti di dalam Al-Quran, patah perkataan wal asri, wattini wazaitun, wattin. Kenapa dia dibaca majrur baris bawah? Kenapa? Disebabkan wabita, semuanya masuk kepada haraf jar. Boleh ya? Dia masuk kepada apa? Dia masuk kepada haraf jar. Contoh. Baik, contoh tuan-tuan ya. Baik, fokus tuan-tuan. Baik. Misalnya ialah wallahi. Ya, wallahi apa namanya? Innahu alimun. Wallahi innahu alimun. Dah, sekarang tuan-tuan fokus. Ambil perhatian. Wallahi innahu alimun. Mana adatul qasam kita ini? Wa adatul qasam. Dan mana patah perkataan isim selepasnya ini? Lafzul jalalah kita. Kenapa dia dibaca majrur? Haraf ja yang punya kerja. Jadi wa ini bukan wa terjemahannya dan. Wa ini terjemahannya demi. Demi Allah. Innahu alimun. Sesungguhnya dia itu alim. Orang yang pandai, orang yang cerdas. Jadi kalimat Allahi nanti dibaca majrur disebabkan adatul qasam. Adatul qasam masuk haraf jar. Boleh ya? Oke. Nampak ke tak nampak? Sila tuan-tuan. Itu dulu. Perlahan-perlahan nak saya bagi nampak kepada tuan-tuan berkenaan dengan apa yang kita bincangkan pada pagi hari ini. Boleh tuan-tuan ya? Oke. Ini banyak nanti jumpa dalam juzuk 30. Jangan terkejut pula kenapa dia baris bawah ya? Kenapa dia dibaca majrur ya? Itu dia. Boleh ya? Nampak tuan-tuan ya? Okey, ini mudah saja. Baik. Okey, saya padam. Okey. Dah fokus, ambil perhatian tuan. Oke ya. Dah. Jadi yang pertama ada adatul qasam. Adatul qasam tuan. Oke. Yang kedua, apa adatul qasam kita? Wabita. Ketiga-tiganya masuk haraf ja. Oke. Yang kedua ada namanya muqsam bihi. Nih ya, ada namanya tuan-tuan muqsam bihi. Muqsam bih. Dah. Apa itu muqsam bih? Muqsam bih itu tuan-tuan. Oke, fokus ya, baik. Ini haraf qasam wa bi ta. Oke. Muqsam bih itu apa? Patah perkataan tuan-tuan. Tengok tuan-tuan. Muqsam bih. Oke. Patah perkataan apa? Patah perkataan yang apa nama maksudnya tuh? Macam mana caranya tuh? Oke, sekarang contoh misalnya saya bagi contoh. Wallahi. Wallahi. Baik. Apa lagi misalnya? Apa namanya misalnya ialah misalnya watin. Nah, tengok watin. Watin. Oke. Nah, baik, fokus tuan-tuan ya. Wallahi demi Allah. Watin demi buah tin. Nah, mana adatul qasam
qasam kita wa. Haraf qasam ini gini. Ini adatul qasam, dia haraf jar. Patah perkataan untuk bersumpah. Ada. Mana muqsam bihnya? Muqsam bih itu tuan-puan, maksudnya ialah ada yang patah perkataan untuk bersumpah dan ada patah perkataan yang menjadi apa tuan-puan? Yang menjadi sasarannya. Misalnya, wallahi, wallahi, demi Allah. Kalimah Allah inilah yang disebut sebagai muqsam bih. Yang menjadi sasaran sumpah itu. Wallahi, demi Allah, kalimah Allah inilah yang disebut sebagai muqsam bih. Dia bersumpah atas nama apa? Bersumpah atas nama Allah. Jadi nama Allah itulah lafzul jalalah itu yang disebut sebagai muqsam bih. Kalau watini, demi buah tin. Jadi atin inilah sebagai muqsam bihnya, sasaran sumpahnya. Boleh. Watin, demi buah tin. Maknanya Allah bersumpah atas nama dengan buah tin, atas nama buah tin ini tuan-tuan. Bermakna apa? Atin inilah yang disebut sebagai muqsam bih. Boleh. Boleh tuan-tuan. Muqsam bih itu istilahnya. Boleh ya? Dah, tulis dulu di ruang komen. Muqsam bih faham ke tak? Sila. Itu muqsam bih. Nanti pasti tuan-puan akan jumpa di dalam uslubnya, di dalam gramatikalnya, pasti ada muqsam bihnya. Pasti ada tuan-puan. Oke ya? Boleh faham tuan-puan ya? Oke. Jadi muqsam bih itu adalah yang menjadi sasaran. Bersumpah atas nama apa? Atas nama Allah. Wallahi, Allah lafzul jalalah muqsam bihnya. Oke ya? Watin, demi buah tin, maka atin ini muqsam bihnya. Dah, oke, itu yang kedua. Jadi maf'ulun bih pada haraf qasam ke? Jadi puan misal maf'ulun bih pada haraf qasam, saya tak tahu juga, maksudnya tak berapa mengiyakan. Jadi sasaran itu saja. Kalau jadi maf'ulun bih, nanti kalau digunakan istilah maf'ulun bihnya nanti pening pula kan. Oke, baik. Boleh ya? Jadi ada adatul qasam, ada muqsam bih, ada sasarannya. Bersumpah atas nama apa? Oke, baik. Dan nih ada nanti yang ketiga, jawab qasam. Ada nanti apa tuan-tuan? Ada jawab qasamnya, ada jawaban daripada sumpahnya. Dan jawab qasam ini tuan-tuan berbentuk jumlah. Jadi jawab qasam ini nanti dia bentuknya bentuk jumlah. Jumlah kita ada berapa? Jumlah ada ismiyah, ada fi'liyah. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Jadi ada patah perkataan apa? Ada patah perkataan untuk bersumpah dan ada muqsam bihinya. Ada muqsam bihinya yang menjadi sasaran. Kemudian ada jawab qasamnya. Jawab daripada sumpah, jawaban daripada sumpah itu bentuknya nanti adalah bentuk jumlah. Sama ada jumlah ismiyah ke, sama ada jumlah fi'liyah. Boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Boleh ya? Dah, tulis dulu di ruangan komen. Jelas tak jelas? Tulis dulu tuan-puan, silakan. Itu kita bincang berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan qasam. Ini sumpah-sumpah ini banyak tuan-puan. Nanti dalam juzuk 30 banyak tuan-puan akan jumpa nanti. Boleh ya? Jadi ada patah perkataan untuk bersumpah, ada muqsam bihinya, ada jawab qasamnya. Oke, baik. Jelas ya? Oke, baik. Saya padam tuan-puan. Oke, saya padam. Ini asasnya. Ini asasnya. Oke ya, baik.
Nanti ada perbincangan yang lebih tingginya. Bila masa ada apa namanya tuan-puan, ada masanya adatul qasamnya itu dihapuskan ada. Tapi kita tak bincang dulu, nanti pening hapus. Itu dah tinggi kajiannya. Cuma ini yang asas saja supaya tuan-puan nampak dalam Al-Quran ada. Oke, ya Pak. Boleh tuan-puan ya? Contoh tadi, wallahi innahu alim. Oke, baik. Wallahi innahu alim. Tengok tuan-tuan. Baik. Wallahi demi Allah. Innahu sesungguhnya dia alimun, orang yang faham, orang yang alim. Oke ya, Pak. Oke ya. Nah, sekarang tuan-tuan fokus ambil perhatian. Sekarang tuan-tuan fokus ambil perhatian. Oke. Nah, sekarang tuan-tuan tengok ya. Oke. Dalam patah perkataan kita ada wa. Ada wa di sini. Ini adalah haraf qasam. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan, mana muqsam bihnya? Tulis di ruang komen. Sila. Oke. Mana muqsam bihnya? Tulis di ruang komen. Sila tuan. Dia tak susah mana, mudah saja insyaAllah. Boleh ya? Oke. Sila. Mana yang jadi muqsam bihnya? Mana muqsam bihnya tuan-tuan? Allah. Ini dia ya. Ini sebagai muqsam bih. Oke. Kenapa dia dibaca majrur? Kenapa i'rabnya majrur? Dibaca ja, kenapa? Tulis di ruang komen. Dia selepas haraf ja ke? Dia adalah apa tuan-puan? Dia adalah dia adalah jadi mudhofun ilaih kan? Atau dia jadi tawabi'? Sila. Kenapa dia dimajrurkan? Kenapa dibacanya majrur? Tulis di ruang komen sila. Kenapa? Sebab waw ini masuk haraf ja. Dia masuk kepada waw ini adalah haraf ja. Boleh ya? Oke. Baik. Sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan, ada adatul qasam wa, ada muqsam bihnya lafzul jalalah Allah. Baik, sekarang yang saya tanyakan kepada tuan-puan. Mana jawab qasamnya? Tulis di ruang komen. Mana jawab qasamnya? Tulis di ruang komen sila. Sila tuan-puan. Mana jawab qasamnya? Tulis di ruang komen. Sila. Sila tuan-puan. Mana jawab qasamnya? Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Mana jawab qasamnya? Tuh. Jawab qasamnya innahu alim. Ini jawabannya. Ini jawab qasam. Demi Allah, innahu alimun. Sesungguhnya dia itu alim. Boleh ya? Oke ya. Jadi ini adalah jawab qasamnya. Baik, sekarang tuan-puan tengok. Sekarang tuan-puan fokus, ambil perhatian tuan-puan. Baik. Tengok ya. Fokus tuan-puan ya. Oke, sebelum saya tanya kepada tuan-puan. Innahu alimun, asalnya huwa alimun. Asalnya macam ni. Huwa alimun. Ini asalnya. Ini asal. Tapi dimasukkan inna di sini. Plus inna. Ada inna. Nampak? Ya, inna ini adalah harfun taukid. Ini adalah untuk mentaukidkan. Oke ya, sekarang tuan-tuan tengok. Asalnya huwa alimun, tapi ditambahkan inna di depan. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan.
Ini jumlahnya ismiyah ke atau fi'liyah? Tulis di ruang komen. Asalnya huwa alimun. Ismiyah ke fi'liyah? Ismiyah ke fi'liyah? Ismiyah ke fi'liyah? Tulis di ruang komen. Ismiyah ke fi'liyah? Ismiyah ke fi'liyah? Tulis di ruang komen. Ismiyah. Jangan kata fi'liyah. Tak ada kita jumpa fi'il di sini. Tak ada kita jumpa fi'il. Maka jumlahnya adalah jumlah ismiyah. Boleh tuan-puan ya? Boleh tuan-puan ya? Dah, jadi kalau ada inna bermakna apa? Ini jadi isim inna. Ini jadi isim inna. Ini jadi khobar inna. Jadi jumlah ini sebagai apa? Sebagai jawab qasam daripada ini. Wallahi. Ini jawabannya. Sesungguhnya apa? Sesungguhnya dia itu adil. Boleh tuan-puan ya? Oke ya? Dah. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham tak faham? Sila. Dia tak susah mana. Dia mudah, tapi dia ada nanti. Ada. Jadi kalau ada patah perkataan bersumpah, pasti ada muqsambinya, pasti ada jawab qasamnya. Dah faham tuan-puan ya? Faham tuan-puan ya? Oke. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Oke. Dah, sekarang tuan-puan fokus, ambil perhatian. Misalnya lagi. Saya bagi contoh lagi satu tuan-puan ya. Oke. Dah ya, oke. Baik, contoh lagi satu misalnya apa namanya? Misalnya ialah wallah. Wallah lagi. Wallahi, misalnya ialah ma wajadtu. Ya, ma wajadtu. Wallahi ma wajadtu al-kitabah. Contoh. Ma wajadtu al-kitaba. Oke. Wallahi ma wajadtu al-kitaba. Oke, sekarang tuan-tuan tengok. Wallahi demi Allah, ini adalah adatul qasam. Ini adalah patah perkataan untuk bersumpahnya, dan ini adalah muqsam bihnya. Jar majrur ya, ini adalah muqsam bih. Oke. Oke. Mana jawab qasamnya tuan-puan? Cuba tuliskan sila. Ma wajadtu alkitab. Ma tidak. Wajadtu jumpai. Ya, alkitab buku. Oke. Ini adalah adatul qasam, ini adalah muqsam bih. Nah, baik ya. Mana jawab qasamnya? Coba tuliskan di ruang komen. Sila dulu. Sila tuan-puan. Oke. Tulis dulu di ruang komen. Tulis dulu di ruang komen. Tulis dulu di ruangan komen sila. Ma wajadtu alkitab. Ini adalah jawab qasamnya. Aku tak jumpa buku tu. Ya aku tak jumpa buku tu. Misalnya ada orang tuduh-tuduh kan. Misalnya ada orang tuduh-tuduh. Ma wajadtu alkitab. Wallahi ma wajadtu alkitab. Betul aku tak jumpa buku tu. Misalnya kan. Jadi ini adalah jawab qasamnya. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan, jawab qasam ini tuan-puan, jawab qasam ini jumlah ismiyah ke fi'liyah? Tulis tuan-puan. Jumlah ismiyah ke fi'liyah, ismiyah ke fi'liyah. Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Ismiyah ke fi'liyah, ismiyah ke fi'liyah, fi'liyah. Fi'liyah Puan Nurbadiah, celah mana datang ismiyah? Fi'liyah.
Ma wajadtu, aku tak jumpa. Wajadtu ini adalah fi'il fa'il. Ada fi'il, ada fa'ilnya, dan ada maf'ulun bihnya. Ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Jumlahnya jumlah fi'liyah. Boleh tuan-puan ya? Oke. Bermakna demi Allah, aku tak jumpa kitab tu. Maknanya jawab qasamnya apa? Aku tak jumpa kitab tu. Oke tuan-puan ya? Boleh ya? Oke. Nah, tulis di ruang komen tuan-puan. Faham tak faham? Silakan. Jelas tak jelas? Kita masuk ayat Al-Quran lagi nih. Kalau dah faham dah jelas. Kalau dah faham dah jelas, kita masuk ayat Al-Quran kita lagi. Boleh ya? Faham tuan-puan ya? Dia tak susah mana, dia mudah saja. Oke, baik. Faham ya? Mudah tuan-puan. Baik, semua kata faham. Oke, saya padam. Saya padam ya. Oke. Jadi nanti kalau ada ustaz, ya ustaz yang bagi syarahan kepada tuan-puan, muksambih, jawab kosam. Tu tuan-puan dah belajar dah sekarang kan? Oke tuan-puan ya, baik. Nah sekarang kita masuk ayat Al-Quran kita. Wattini wazzaitun. Wattin wazzaitun. Fokus tuan-puan ya. Sekarang kita tengok ya surah apa tuan-puan? Surah At-Tin. Oke. Surah At-Tin ya. Baik, fokus tuan-puan, ambil perhatian. Wattini wazzaitun wa turi sinin. Ya, wattini wazzaitun. Oke. Wazzaitun. Wazaitun. Watini wazaitun waturi sinin. Waturi sinin. Oke ya, sinin. Oke, sekejap tuan-puan. Waturi sinin. Waturi sinin. Oke. Tursin. Ya, oke. Baik. Wa hadzal baladil amin. Wa hadzal baladil amin. Ya, wa hadzal baladil amin. Betul tuan-puan ya? Oke. Wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqna insan. Laqad khalaqnal insan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwimin. Ya, taqwim. Oke, baik. Watini wazaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya. Wa turi sinin. Oke ya, wa turi sinin. Oke. Wa turi sinin. Salah dong, salah aja. Wa turi sinin. Nah di ujungnya ya, oke. Sinina. Oke, baik. Ninnya silap, rasa-rasa dia di ujung. Rupanya nun sukun di ujung. Waktu di sini. Terima kasih buat Saidah yang telah membetulkan. Oke, baik. Sekarang tuan-puan. Nih. Ini ada dalam juzuk 30. Dan ini memang kata perkataannya uslub qasam. Oke, sekarang tuan-puan tengok. Wattini wazaitun.
Demi buah tin dan buah zaitun. Oke, sekarang tuan-puan tengok, fokus ambil perhatian tuan-puan ya, baik. Fokus ambil perhatian. Sekarang saya tanya dulu kepada tuan-puan. Agak-agaknya tuan-puan, dalam patah perkataan kita sekarang, patah perkataan kita sekarang tuan-puan, adatul qasamnya apa? Tulis di ruang komen dulu sila. Ya, sila. Adatul qasamnya apa? Wa ke, bi ke, atau ta? Tulis dulu di ruangan komen silakan. Oke ya. Fokus ambil perhatian. Apa dia tuan-puan? Apa dia tuan-puan? Wa. Mantap. Terbaik ya. Oke ya, fokus ambil perhatian tuan-puan ya. Terbaik, mantap, luar biasa. Oke. Wa tuan-puan ya. Oke, baik. Sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Oke, fokus ya, fokus tuan-puan ya. Demi buah tin, watin, demi buah tin. Oke, sekarang tuan-puan, ada adatul qasam buah, ada adatul qasam buah. Oke, sekarang tuan-puan tengok. Atin dia majrur, watini dibaca majrur. Apa yang menyebabkan dia majrur? Haraf qasam ini. Haraf qasam itu masuk haraf jar. Oke, sekarang dia jadi apa atin ini? Tulis di ruang komen sila. Tulis sobat. Dia jadi apa? Dia isim yang dibaca majrur disebabkan haraf jawah. Oke. Tapi dalam ayat ini sebagai apa nih? Tulis di ruang komen sila tuh. Dia sebagai apa? Sebagai apa? Sebagai apa? Muqsam bih. Dia sebagai apa? Dia sebagai apa? Dia sebagai muqsam bih. Oke ya, dah. Maknanya apa? Muqsam bih ini yang menjadi sasaran sumpah. Yang menjadi sasaran sumpah. Boleh ya? Demi buah tin. Wa zaitun dan. Sekarang saya tanya, dan ini tuan-puan haraf apa? Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen, sila. Tulis di ruang komen, sila. Wa dan ini haraf apa? Tulis di ruang komen, sila. Haraf apa? Haraf atof. Ini haraf atof. Ini adalah haraf apa tuan-puan? Ini adalah haraf atof. Boleh ya? Oke, dah sekarang bermakna kalau ini haraf atof, ini maktufnya. Ini maktufnya. Ya kan? Ini haraf atof, ini maktuf. Ini maktuf alaihnya mana? Ini jadi tabi misalnya, pengikut disebabkan ada haraf atof. Mana yang diikutinya? Maktuf alaihnya mana? Tulis di ruang komen. Sila. Wazaituni. Dia jadi maktufnya yang disambungkan. Mana maktuf alaihnya? Atini. Sebab itulah ini dibaca majrur, ini juga dibaca majrur. Dari segi tulisan, ini juga dibaca majrur, majrurnya dengan kasrah. Ini kenapa? Sebab dia ini maktuf alaih. Itu dia haraf atof. Jadi kalau ada haraf atof, selepas haraf atof itu maktuf alaih, maktufnya, dan maktuf ini pasti ada maktuf alaihnya. Mana maktuf alaihnya? Atin. Maka sama dia, ini majrur, ini juga majrur. Dari segi penulisan, saya ulang, dari segi penulisan, nampak ya penulisan. Oke. Dan dari apa namanya tuan-puan, dan dari pemaknaannya pun sama. Apa maksud pemaknaan sama di sini Ustaz? Watin, demi buah tin, demi buah tin. Satu muqsam bihnya. Wazaitun, dan juga demi buah zaitun. Jadi maknanya macam tu. Sebab ada atof di sini. Bermakna muqsam bihnya buah tin,
Apa lagi muksambihnya tuan-puan? Wazaitun. Ini juga sebagai muksambihnya. Jadi sumpah Allah ini, ya, Allah bersumpah ini demi buah zaitun dan demi buah tin dan juga demi buah zaitun. Ini masuk sebagai muksambih juga. Dah boleh ya. Jadi ada kalanya tuan-puan dalam ayat itu muksambihnya tuh banyak ada. Dan yang paling banyak muksambihnya dalam ayat Al-Quran ada pada surah Asy-Syams. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha wan nahari banyak. Jadi muksambihnya itu tuan-puan yang paling banyak ada pada surah Asy-Syams. Tuan-puan tengok nanti. Ada tuh banyak. Di sini maknanya watin ini muksambih, wazaitun dia juga sebagai muksambih. Ya, jadi sasaran sumpah. Oke ya. Tapi ini dihubungkan dengan haraf atof. Wazaitun. Waturi sinin. Tengok tuan-puan. Waturi sinin. Oke, fokus ambil perhatian tuan-puan. Waturi sinin, ya boleh ya. Oke. Wow, juga haraf atof. Dia juga haraf atof. Dan sama, tur ini maktuf. Tur ini maktuf. Tur ini maktuf tuan-puan. Oke. Mana maktuf alainya? Sama ini, atin. Dia kembali kepada atin. Maknanya demi buah tin, demi buah zaitun. Waturi sini. Watur demi gunung. Sinin. Nama gunung. Nama gunung tuan-puan. Sinin. Maknanya tur sinin. Oke ya. Oke. Sekarang tuan-puan tengok. Di mana saya nak tulis nih? Di sini. Ada turu sinin. Dah ya, tengok. Sinina. Dah, sekarang tengok. Waturi sinina. Dah, sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan. Apa namanya? Bukit Tur. Ya, oke. Gunung Tur. Apa nama Bukit Tur? Gunung Sinai. Bukit Sinai. Oke, sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Ada bukit, ada gunung, ada namanya. Ada gunung, ada namanya. Dah ada gunung, ada namanya. Sila tuan-puan, saya nak tanya kepada tuan-puan. Waturi sinin. Baik. Tur ini kan sebagai maktuf. Ini kan sebagai maktuf, tuan-puan. Dia sebagai apa? Dia sebagai maktuf. Maktuf alaihi ini. Nah, sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan. Sinin, saya nak tanya kepada tuan-puan. Dalam ayat jadi apa? Tulis dulu. I'rabnya jadi apa? Jadi apa namanya? Jadi tabi ke? Jadi naat ke? Jadi apa? Tulis di ruang komen. Gunung Sinai. Gunung Sinai. Wah, tulis soal sila. Jadi apa? Jadi apa dia? Mantap, terbaik. Luar biasa. Dia jadi apa? Mudhafun ilaih. Gunung apa? Gunung Sinai. Boleh ya? Gunung apa? Gunung Sinai. Jadi i'rab mudhafun ilaih majrur. Selama-lamanya mudhafun ilaih itu majrur, dibaca jar. Sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan, kenapa sinina? Kenapa dia berbaris atas? Tulis di ruang komen. Kalau betul dia mudhafun ilaih, kenapa dia baris atas? Tulis. Sila tulis di ruang komen sila tuan-puan. Oke, tulis di ruang komen. Kalaulah betul dia mudhafun ilaih, seharusnya sini nih. Kenapa sini nah? Kenapa macam
macam ni? Tulis di ruang komen sila. Kenapa tuan-tuan? Apa dia? Tulis di ruangan komen. Tulis di ruang komen sila. Majrur dengan ya, Ustaz. Majrur dengan ya. Oke. Kalau dia majrur dengan ya, tuan-tuan, tulis di ruang komen sila. Tulis di ruang komen sila. Dah, oke. Tulis tuan-tuan. Oke, ya. Sekejap tuan-puan ya. Fokus, ambil perhatian dulu sekejap. Oke ya. Sekejap tuan-puan ya. Baik. Supaya tuan-puan tak ragu. Oke. Nanti masalah kita tuan-puan. Ya. Oke. Sekejap tuan-puan ya. Baik. Oke ya, oke. Oke, baik. Jadi kenapa tuan-tuan? Sinin. Dia apa namanya tuan-tuan? Dia dibaca majrur, bentuknya macam ni. Kenapa? Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia adalah jamak muzakkar salim. Boleh ya? Oke, baik. Jadi ini adalah jamak muzakkar salim. Jadi majrurnya macam ni. Sinin, dia mudhafun ilaih. Baik. Bermakna waturi sinin. Ini juga sebagai apa? Sebagai apa tuan-tuan? Sebagai muqsam bih. Dan demi gunung Sinai. Boleh ya? Dan demi gunung Sinai. Oke. Wa hadzal baladil amin. Wa juga haraf ataf. Dia juga haraf ataf. Hadza isim isyarah. Hadza isim isyarah. Dan dia juga sebagai maktuf. Sebab ini haraf ataf, ini maktuf. Boleh ya? Oke. Mana maktuf alaih? Sama ini. Jauh ke depan. Oke, baik. Boleh ya? Oke, hadza. Baik. Karena ini adalah maktuf. Ini kan maktuf nih, maktuf alaihnya atin. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan, ini mahalnya mahal rofa ke mahal nasab ke mahal jar? Tulis di ruang komen. Pening, mahal lah. Ini kan isim yang mabni, isim isyarah. Kalau dia isim yang mabni, mahal rofa ke mahal nasab ke mahal jar? Tulis di ruang komen. Dia ditempatkan tempat rofa ke tempat nasab ke atau tempat jar tuan-tuan? Mahal apa? Kalau ada maktuf alaih, tengok maktuf alaihnya. Maktuf alaihnya ini rofa ke nasab ke atau jar? Jar. Kalau maktuf alaihnya jar, maka ini juga jar. Mahalnya mahal jar. Boleh ya? Jadi bermakna apa tuan-tuan? Ini fi mahalli jar. Dah maktuf ya. Oke, baik. Demi buah tin, demi buah zaitun dan demi buah zaitun dan demi gunung Sinai. Wahaza baladil amin. Wahazal baladil amin. Oke, sekarang tengok. Fokus, ambil perhatian. Ada isim isyarah, ada isim ma'rifah. Ini kan isim ma'rifah nih. Wahazal baladi. Ada alif lam di sini. Ketika ada isim isyarah, selepasnya ada isim ma'rifah menggunakan alif lam, maka isim ma'rifah ini jadi apa? Tulis di ruang komen. Sila. Menurut tuan-puan lah, tak payah tuan-puan pening-pening nanti. Ya, jawab saja. Salah saya tak marah tuan-puan. Oke. Ada isim isyarah, ada isim ma'rifah menggunakan alif lam selepasnya. Kira-kira isim ma'rifah ini jadi apa? Tulis di ruang. Jadi apa?
Jadi apa? Pandai tuan-puannya, master tuan-puan. Oke, baik. Puan Rin Hasan kata jadi khobar, Ustaz. Oke, Puan Rin Hasan kata jadi khobar. Baik. Yang betulnya apa? Yang betulnya jadi badal. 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 Badal, pengganti. Wahaza, dan demi apa? Wahazal baladi, dan ini apa? Demi ini apa? Al-balad. Al-balad. Maknanya apa? Ini tu al-balad lah. Tu boleh ya? Ini tu al-balad maksudnya. Kota tu apa? Kota Makkah tu. Boleh ya? Okey. Wahazal baladi. Makanya ini dibaca majrur. Baladi. Sempat dia jadi khobar, dia tak dibaca majrur. Dah ya. Dia jadi apa? Dia jadi badal. Badal dari apa? Dari sini lah. Ini dibaca majrur sebab jadi maktuf dari sini. Maktuf alaih. Ini dibaca majrur sebab jadi badal dari ini. Boleh ya? Dah mula pening ya? Puan Misalmah tak apa. Dan demi kota Mekah Al-Amin. Dan demi kota Mekah Al-Amin, yang aman. Aman. Dah, okey. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Al-Amin tuan-puan dalam ayat jadi apa? Tulis di ruang komen, sila. Tulis Al-Amin dalam ayat jadi apa? Tulis di ruang komen, sila. Yang aman, dan demi kota Mekah yang aman. Jadi apa? Jadi apa dia? Jadi naat. Jadi sifat. Tu dia. Dan kalau dia jadi sifat, jadi naat, dia juga jadi apa tuan-puan? Dia juga mengikut barisnya ini, harokat ini, i'rabnya ini dibaca majrur al-amini. Kenapa? Sebab ini jadi naat. Mana man'utnya ini? Ini dia. Boleh ya? Boleh tuan-puannya? Dan demi kota Mekah. Kenapa kota Mekah itu yang aman? Ini sifatnya. Makanya dia dibaca majrur juga. Jadi dalam ilmu nahwu itu tuan-puan, baris-baris hujung itu, harokat-harokat hujung itu ada sebabnya semua. Pasti ada sebab. Dan dari baris itulah kita memahami ayatnya nanti. Itu ilmu nahwu. Boleh ya? Okey. Dan demi apa? Demi kota Mekah Al-Amin, yang aman ini. Dah, maknanya apa tuan-puan? Maknanya dia juga sebagai muqsambi. Ada berapa muqsambi kita? Watin 1, wazaitun 2, waturi sinin, demi gunung Sinai 3, wahadzal baladil amin 4 muqsambi. Betul-betul tuan-puan, ayat tuan-puan muqsambi ini banyak tuan-puan. Betul-betul apa tuan-puan? Kuat. Ayat ini betul-betul tegas. Okey ya. Ini semua Allah bersumpah. Demi batin, buah zaitun, gunung Sinai, dan demi kota Mekah yang aman ini. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tengok. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sekarang laqad ini adalah haraf. Qad adalah haraf. Ini penguatan, taukid. Okey ya. Khalaqna. Kira-kira yang macam ni isim ke fi'il? Kalau dia fi'il apa? Sila. Tulis. Khalaqna. Kira-kira ini apa? Isim ke fi'il tu? Apa dia? Fi'il madi. Okey. Fi'il
fi'il madi. Kalau ini fi'il madi, bersambung tak dengan domir fa'il di hujung? Tulis. Ada tak bersambung dengan domir fa'il di ujung? Domir yang jadi fa'il. Bersambung ke tak? Bersambung ke tak? Bersambung ke tak? Bersambung ke tidak? Bersambung. Ya, bersambung. Oke. Kalau dia bersambung dengan domir fa'il di hujung, maka domir fa'il di hujung jadi apa? Jadi apa tuan-tuan? Kalau dia bersambung dengan domir fa'il di hujung, maka domir ini jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Tulis sopan, jadi fa'il. Selesai. Jadi fa'il. Jadi itu kaedahnya. Kaedah mudah. Nak bagi nampak kepada tuan. Ada fi'il, ada domir fa'il di ujung, jadi fa'il. Nama je saja dah domir fa'il kan? Oke, baik. Oke, ada fi'il, ada fa'il. Nah, di sini siapa yang dimaksud? Nahnu. Ya, nahnu. Oke, baik. Nahnu, ya. Oke. Allah lah. Oke, baik. Al-insana. Rafa nasab kejar nasab. Kenapa al-insana dibaca nasab? Tulis. Kenapa al-insana dibaca nasab? Tulis tu. Sila. Kenapa nih dibaca nasab nih? Tulis di ruang komen sila. Kenapa? Kenapa dibaca nasab? Kenapa dibaca nasab? Sila. Minum dulu sekejap tuan-tuan ya. Okey. Okey ya. Jadi apa? Maf'ulun bih. Itu semua dah apa? Tak diragukan lagi dah. Okey. Ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Maknanya apa tuan-puan? Manusia yang menciptakan. Al-insan itu kan manusia. Manusia yang menciptakan atau manusia yang diciptakan? Memahami ayat? Manusia yang menciptakan atau manusia yang diciptakan? Manusia yang apa? Manusia yang apa tuan-puan? Manusia yang diciptakan. Boleh ya? Ini yang jadi diciptakan. Kenapa manusia yang diciptakan? Disebabkan apa tuan-puan? Disebabkan dia jadi maf'ul, maf'ulun bih. Ya, bermakna laqad khalaqnal insan. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia. Itulah dia. Kalau tuan-puan tahu mana fi'il, mana fa'il, mana maf'ul. Tahu siapa yang menciptakan, apa yang diciptakan, dari mana? Dari ini saja, dari maksudnya dari apa? Dari harokat-harokat nih. Nih boleh ya? Oke tuan-tuan ya, baik. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia fi ahsani taqwim. Fi ahsani taqwim, dalam sebaik-baiknya penciptaan. Dalam sebaik-baiknya penciptaan. Oke. Ahsani dibaca majrur sebab ada haraf jafi. Ahsani dibaca majrur sebab ada haraf jafi. Taqwimin dibaca ja, kenapa pula? Tulis di ruang komen. Sila tuan-tuan. Taqwimin dibaca ja disebabkan apa pula? Tulis di ruangan komen sila. Kira-kira jadi apa? Ahsani majrur ada haraf ja. Taqwimin majrur sebab apa pula? Sebab apa pula? Sebab apa pula? Mudhafun ilaih. Sebaik-baik apa? Taqwim. Sebaik-baik penciptaan. Oke ya. Jadi dia sebaik-baik penciptaan. Dah sekarang
Sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan. Laqad khalaqnal insan. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia. Jumlah apa? Tulis di ruang komen. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia. Fi ahsani taqwim, dalam keadaan yang sebaik-baiknya. Dalam sebaik-baik penciptaan. Ini kan keterangannya. Fi ahsani taqwim. Oke. Alhamdulillah. Tulis semua, sila. Jumlah apa? Jumlah apa Puan Nur Aizan? Jumlah apa Puan Nur Aizan? Jumlah fi'liyah. Ya, jumlahnya apa tuan-puan? Jumlah fi'liyah. Oke, baik. Jumlah fi'liyah ini sebagai apa di dalam ayat? Tulis di ruang komen. Jumlah fi'liyah ini sebagai apa di dalam ayat? Tuliskan di ruang komen. Tuliskan di ruang komen. Tuliskan tuan-puan. Sebagai apa? Sebagai apa? Sebagai apa? Sebagai apa? Tulis di ruang komen. Jawab daripada qasam. Terbaik. Mantap, luar biasa. Inilah jawabannya. Allah bersumpah dengan buah tin. Allah bersumpah dengan buah zaitun. Dengan gunung Sinai. Demi kota Mekah yang aman ini. Apa jawabannya? Sesungguhnya manusia itu diciptakan dengan sebaik-baiknya. Bukan main tuan-puan. Ya. Oke. Ini jawaban daripada sumpah. Jelas tak jelas? Boleh ya? Jelas tuan-puan ya? Boleh ya? Oke. Nah. Sebagai apa? Sebagai jawaban daripada qasam. Dah. Jelas tuan-puan ya? Oke. Saya padam. Dah macam apa? Benang kusut. Dah macam benang kusut dah. Ya, misalnya menyulam jaring, ya, misalnya. Oke, dah macam benang kusut. Tapi nampak tuan-puan ya? Oke, nampak ya yang saya tuliskan. Oke. Baik. Sekarang kita masuk contoh lain. Baik. Contoh, wadduha. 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 Wal-laili idza saja. Ya, wal-laili. Wal-laili idza saja. Iza saja. Iza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka ya. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Baik. Puan Azizi, kalau ada qasam wajib ada jawab qasam ke Ustaz untuk sekarang iya. Ya. Puan Azizi ya. Oke. Sekejap tuan-puan. Ya. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sekejap tuan-puan ya. Oke. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'a. Wadda'a. Ya, wadda'aka. Rabbuka. Rabbuka wa ma qala. Oke, baik. Sekarang tuan-puan tengok, fokus, ambil perhatian. Ini juga apa tuan-puan? Ini juga termasuk kepada uslub qasam kita, gramatikal sumpah kita. Oke. Allah bersumpah demi waktu duha, wadduha. Sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan. Ini adatul qasam, ini muqsam bih. Pasti ini muqsam bih. Sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan. Kenapa muqsam bih kita ini majrurnya macam ni? Tulis di bawah.
Itu lagi pertanyaannya. Kenapa macam tu? Tulis di ruang komen. Sila. Tulis tuan-tuan. Tulis di ruang komen. Sila. Oke. Ada huruf ilat. Ada huruf ilat, Ustaz. Ya. Dia ada huruf ilat. Oke. Ini apa ini tuan-tuan? Ini adalah apa? Ini adalah isim apa? Ini yang mesti kita paham. Dia kan isim nih. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Isimnya isim apa tuh? Mufrad ke, isim jamak muzakkar salim, jamak muannas salim, isim tasniyah, isim manqus, isim maksur. Asmaul khamsah, mana satu? Manqus ke atau maksur, mufrad, jamak muzakkar salim, muannas salim? Tulis di ruang komen sila. Isim apa tuan-tuan? Isim apa? Tulis di ruang komen sila. Ya. Oke. Oke, tulis di ruang komen sila tuan-tuan. Oke. Oke ya. Baik. Ada yang kata ini adalah isim manqus, ada yang kata ini isim maksud. Yang betulnya apa tuan-tuan? Ini termasuk apa? Dia termasuk kepada isim maksud. Ya, isimnya isim maksud. Oke ya, isimnya isim maksud. Oke, baik. Karena ini adalah isim maksud, maka kita tak nampak tanda jarnya itu dengan kasrah, tak ada. Tak nampak tuan-tuan, ya, tak nampak. Baik. Oke, baik. Muqsam ini wadduha wal laili idza saja. Dan demi malam, wal laili idza saja, apabila apa? Telah sunyi. Ya, apabila telah sunyi. Ini juga apa? Ini juga muqsam bihnya, ya. Demi waktu duha dan demi malam apabila telah sunyi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Inilah jawab qasam. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Ma, tidak. Wadda'a. Wadda'a itu meninggalkan, membiarkan. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Wadda'a. Ada tak bersambung dengan apa? Dengan dhamir rafa' di hujung. Saya tanya. Dengan dhamir rafa' di hujung. Wadda'a ini pastilah fi'il. Dan dia fi'il madi. Wadda'a. Tulis di ruang komen. Sila tuan. Tulis di ruang komen. Wadda'a. Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Puan Siti Rohayu kata ada. Oke, ada yang kata ada yang kata tak ada. Saya faham. Yang kata ada itu mana? Pasti ini. Kau Ustaz. Saya tanya kepada tuan-tuan, fi'il madi, dhamir fa'ilnya ada tak ka di ujung? Fa'alta, fa'altuma, fa'altum. Fa'alti, fa'altuma, fa'altunna, fa'altu, fa'alna. Ada takkah yang ada di hujung ini sebagai dhamir fa'il? Bukan kan? Bukan. Ini bukan dhamir fa'il. Itu dia. Ini bukan dhamir fa'il. Boleh ya? Ini kan dhamir fa'il. Siapa yang sebut ini dhamir fa'il?
Domir fa'il itu ta, tum, ti pada fi'il madi. Apa namanya? Fa'altu, fa'altuma, fa'altum, fa'alti, fa'altuma, fa'altunna. Itu dia. Itu dia yang ujung-ujungnya domir fa'il. Oke. Kalau ka ini bukan domir fa'il. Ingat, walaupun dia domir tapi bukan domir fa'il. Maknanya ka bukan fa'il. Oke, sekarang sabar dulu. Jangan jawab dulu mustatir. Jawab, jangan jawab dulu. Oke, sekarang maknanya dia tak bersambung. Ingat, kalau tak bersambung dengan domir rofa di ujungnya, tak bersambung dengan domir fa'il di ujung, hati-hati. Selalu saya kata kepada tuan-tuan, hati-hati tuan-tuan. Kenapa mesti hati-hati? Tengok dulu dalam ayat, ada tak isim yang dibaca rofa? Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan, ada tak isim yang dibaca rofa? Tulis di ruang komen. Selepas wadda'a ini, ada tak isim yang dibaca rofa? Tulis di ruang komen. Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Ada ke tak ada kawan? Ada. Mana yang adanya? Tulis di ruang komen. Mana yang adanya? Mana yang adanya? Itulah dia ini. Ini dia isim yang dibaca rofa. Kalau ini isim yang dibaca rofa, maknanya ini jadi apa? Rabbu itu dibaca rofa sebab jadi apa? Tulis rofa. Kaf ini bukan. Kaf ini bukan. Ini mudhofun ilaih. Ya. Ini mudhofun ilaih. Wan Ramla Osman. Kaf isim dhamir bersambung dengan isim, maka dia jadi mudhofun ilaih. Oke. Dia kenapa? Dia jadi apa? Dia jadi fa'il. Mana dhamir mustatir tadi? Tak ada. Jadi jangan terus sebut dhamir mustatir. Hati-hati dulu. Tengok dulu dalam ayat, ada tak dibaca rofa? Ada. Kalau ada, dhamir mustatir batal. Tak ada dhamir mustatir, tak ada. Oke. Ma wadda'aka rabbuka. Wadda'a meninggalkan. Siapa yang meninggalkan? Tulis di ruang komen. Yang jadi fa'il kan rabbu. Maknanya yang meninggalkan siapa? Tulis dulu. Yang saya tanya jawab dulu. Siapa yang meninggalkan? Siapa yang meninggalkan? Yang meninggalkan siapa? Rabbu, Tuhan, Allah. Siapa yang meninggalkan? Rabbu yang meninggalkan. Tapi kan ada ma di sini. Ma itu kan tidak. Oke ya, baik dah. Oke. Ka jadi apa dalam ayat? Ma wadda'aka rabbuka. Ka dalam ayat ini jadi apa nih? Ada fi'il, ada dhamir, tapi dhamirnya bukan dhamir fa'il. Kira-kira dhamir ini jadi apa? Tulis coba. Rabbu jadi fa'il. Rabbu Tuhan yang meninggalkan. Apa yang ditinggalkan? Ini dia. Ka. Ma wadda'aka rabbuka. Ma wadda'aka rabbuka. Apa maknanya? Ma wadda'aka rabbuka ini, Tuhan engkau tidak meninggalkan engkau. Ada tidak di situ? Boleh. Tuhan engkau itu tak meninggalkan engkau. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ya. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Bermakna apa tuan-tuan? Ma wadda'aka rabbuka ini sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Jumlah apa? Tulis tuan-tuan. Silakan.
Sila, ada VR? Oke, sila tulis di ruang komen sila. Ya. Sila tulis di ruang komen sila tuan-tuan. Oke. Jumlah apa? Jumlah fi'liyah. Oke ya. Bermakna jumlah fi'liyah ini sebagai apa? Jawab qasamnya. Demi waktu duha dan demi malam apabila telah sunyi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tuhan engkau tidak meninggalkan engkau. Ya. Boleh tuan-tuan ya? Oke. Baik. Oke ya? Baik. Oke ya. Oke ya. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Boleh ya? Oke tuan-tuan ya. Inilah jawab qasam. Jadi jawab qasamnya kita ini adalah jumlahnya jumlah fi'liyah. Boleh ya? Oke. Tulis di ruang komen tuan-tuan. Faham tak faham nih? Tajuk kita hari ini faham ke tak faham? Tulis tuan-tuan. Banyak lagi ayat. Wasyamsi wa duhaha. Wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghsha. Semua itu apa namanya tuan-tuan? Itu adalah haraf qasam, muksambihnya banyak. Ya. Jadi ada nanti muksambi itu yang lebih daripada satu. Ada tuan-tuan. Oke ya. Dan ingat pas nanti akan ada jawab qasamnya. Oke, terima kasih tuan-tuan ya. Pada pagi hari ini ikut serta kelas kita. Semoga bermanfaat untuk tuan-puan semua. Ini memang tak ada dalam buku Table Nahwu Al-Fatih. Memang tak ada. Cuma perlu saya masukkan. Kenapa? Sebab ini banyak. Ini dalam Al-Quran banyak. Kan? Apalagi tuan-puan baca juzuk 30. Ya, lebih-lebih nanti masa Ramadan ni sering nih. Selalu dibaca nih. Tarawih. Itu dia ya. Oke. Terima kasih tuan-puan. Dan pesan daripada saya, tuan-puan tetap semangat belajar ini. Kemudian apa nama tuan-puan? Cari tahu lagi lebih. Misalnya tuan-puan dah dapat daripada saya, tuan-puan tengok lagi yang lain, tengok ustaz-ustaz yang lain, baca artikel-artikel dan yang lain lah untuk tambah memahami ya. Ini apa-apa tuan-puan? Ini adalah asas. Ini asas. Ada apa? Ada haraf qasam, patah perkataan adatul qasam, ada muksambihnya dan ada jawab qasamnya. Terima kasih tuan-puan ya. Kita jumpa lagi insyaallah pada hari Jumaat. Saya tutup kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.